Okay. Alright. So kita akan tengok kat sini untuk minimum bits. Alright. So minimum bits ni. Okay. Tengok lah dia punya definition dia. The tick size is the minimum price variation between the buy and sell price of, of for a stock. Maksud dia kat sini. Okay. Dia adalah price variation. Okay. Bits kat sini kita nak menentukan harga kalau you sebagai investor you nak masuk beli harga beli beli saham tu dengan harga berapa okey jadi kita akan tengok in terms of dia punya price variation ni bits dia tu okey uh, jadi <coughs> uh, pergerakan harga untuk sesuatu hari itu sendiri dia akan depends on bits tu sendiri eh dia tidak sesu, se, semudah ataupun se, secepat turun dan naik a uh, macam sesuka hati. Alright. Yang mana kita akan tengok in terms of dia punya tick size kat sini. Okay, in terms of the tick size kat sini. Alright, so the tick size is reduced in line with the current practice by global developed markets and more importantly to create market depth, enable price discovery and boost liquidity in the local equities market. Okay, previously, kalau tak silap saya lah, sebelum tahun 2009 if i'm not mistaken Okay uh, minimum bit size tinggi sikit tau dia punya dia punya value kat sini Okay, saya tak ingat dah uh, cuma yang saya ingat 100 ringgit and above ni uh, 50 sen Okay, so starting 2009 i think saya tak ingat saya tak ingat dah uh, dia telah turunkan ya eh, Bursa Malaysia telah turunkan tick size ni yang mana dia turunkan sekali uh, satu lot bersamaan dengan seratus Okay so previously juga satu lot tu bersamaan dengan seribu unit Jadi <coughs> if let's say harga stok tu adalah satu ringgit And then you beli satu lot okay So satu lot kalau sekarang ni seratus unit kan Seratus unit kali seringgit you bayar seratus ringgit saja Betul tetapi previously satu lot tu bersamaan dengan seribu Ha, jadi kalau harga satu ringgit sesaham tu, you kali dengan seribu unit, you, dah, you akan kena bayar seribu ringgit. You nampak tak beza seribu dengan seratus tu? ah ha, kan? Dan as well as minimum bids also. Okay, jadi Bursa Malaysia telah turunkan. Okay, dia punya unit tu. Why? Okay, because okay, we want to attract more investors Okay. Kita nak banyakkan lagi. Kita tak nak nanti apa uh, peluang tu dia tak terbuka. Okay. Uh, jadi kalau sekarang ni even student sendiri pun dah boleh melabur kan. Uh, sebab unit tu dah berkurang kan. Instead of semua orang nak kena ada seribu beribu-ribu ringgit baru boleh buat pelaburan kan. Uh, sekarang ni even seratus ringgit pun dah boleh buat. Dah boleh beli dah. Okay. <coughs> okay. So tick size kat sini okay bermaksud kalaulah kata harga harga uh, closing price dia tu below one ringgit okay so later if you want to bid bid you nak beli kan you bid okay you boleh letak harga dia macam ni lah macam apa uh, orang buat lelong-lelong tu auction tu Kan dia letak harga. Ha, okay you berapa? Ni berapa? Kita letak harga. Tapi yang tu sebab dia letak harga ikut duit yang dia ada kan. Sebab so, yang ni kita masa kita nak masuk dalam pasaran tu kita nak beli kan. Kita letak kita tengok in terms of tick size ni. Okay. Kita tak adalah letak katalah harga dia harga closing price tu dua ringgit. Okay. Jadi bila dua ringgit dia punya tick size adalah one cents. Okay. Jadi kalau you nak bid Ataupun you nak ask price You nak ask tu adalah jual eh Bid adalah beli Okay So You tak boleh uh, Sesuka hati letakkan uh, 2 ringgit setengah 3 ringgit No You tak boleh buat macam tu Kena depends on Tick size Okay <coughs> Jadi yang ni you kena tahulah Okay Tick size So ni dalam bentuk sen Sen eh So kalau yang ni below 0.5 sen 0.5 sen ni maksudnya setengah sen. Setengah daripada satu sen. Setengah daripada satu sen. Ah, okay. And then one ringgit up to nine point nine nine ringgit. Okay, kita dapat satu sen. 10 ringgit up to ninety nine point nine eight two cents. Okay, and then hundred and above 10 sen. Ah, itulah dia untuk you nak uh, bid harga ataupun you nak you nak as harga tu eh. <coughs> okay. Alright, so kat sini B and ask, okay, the bid price, more commonly known as simply the bid, okay, is defined as the maximum price that a buyer is willing to pay for a financial instrument, okay. And then the ask price, usually referred to as the ask, to ask the ask, okay, is defined as the minimum price that a seller is willing to accept for the instrument. Jadi, dalam case ni, if you want to bid if you want to bid the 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 stop price okey kita akan tolak daripada harga harga closing tu kita akan tolak dengan bid tadi kita akan tolak dengan ni tick size ni ah okey so kalau untuk ask price okey so closing price you kena tambah dengan uh, tick size tadi Okey macam mana caranya tu Tak faham lah madam Okey baik-baik-baik kita pergi ke sebelah Okey For example June 2019 Ini nah, soalan June 2019 eh. <coughs> Okey the minimum bid Okey ni dia punya ayat je lah okay. Compute Alright. Sambil-sambil saya menerangkan Cara calculation Saya terangkan juga Bentuk soalan dan cara you nak jawab Okay, kita nak tackle markah You nampak tak kat sini soalan ni ada Satu, dua, tiga, empat, lima je Kan, tapi nampak tak sepuluh markah banyak tu Nak jawab apa ni Haa, ah, okay So nampak tak dia kata compute ya, Saya tulis <coughs> Compute The next buying and selling price Maksudnya ini adalah bit lah. Okay. Bit. Alamak. Tulis dengan ni. Okay. Eh, buruk lah pula. Mana pemadam dekat sini. Eraser. Ah, ni bit eh. Yang ni as. Ah, itu. Okay, for the following stop. Okay, so kita ada kod, okay, kita ada stock kat sini. Okay. So closing price dia adalah, sembilan, ni lah setiap ni ada closing price masing-masing. Jadi bila dia kata compute the next buying and selling prices, okay, kita nak tentukan harga lah ni, bid dengan ask ni. Okay. So you kena tengok kalau bid, tadi saya kata apa? Tolak. Okay. Kalau ask, kena tambah. Jadi you kena tunjukkan calculation, bagi setiap stok ni. Setiap stok ni, apa dia punya harga bid, apa dia punya harga ask, Kena tunjukkan. Okay. Walaupun mungkin <coughs> sebab calculation tu memberi markah. You nampak tak 10 markah kat sini? Maksudnya setiap soalan ni 2 markah. Okay. So dia suruh compute. So you kena calculate lah which is jalan kira tu memberi markah. Okay. If let's say that you letakkan saja macam congak je dalam sendang kan you congak aje pop you letak harga boleh uh, a tak dapatlah markah penuh a uh, dia hanya dapat mungkin sebahagian sajalah satu markah ke ataupun setengah markah ke tengoklah a uh, okey so you kena compute atau computer maksudnya lah jalan kira tu kena ada okey macam mana cara nak jawab ni okey next uh, ini saya tunjuk contoh Solution dia So <coughs> ya Solution dia kat sini Okay dia taklah wajib You kena buat petak sebenarnya Cumanya bagi saya kalau dalam table ni Untuk saya kemas lah Okay you boleh juga buat Menggunakan cara you sendirilah Tapi yang penting uh, Saya tahu You sedang buat untuk AAA ke Untuk NNN ke uh, Dan sebagainya Okay, dan juga you sedang buat untuk buying price and selling price. Okay, so saya buat dalam bentuk table ni. Okay, this is stock. This is minimum bids. Jadi saya letakkan siap-siap. Uh, okay, saya tak siap-siap. So 19.46 ni tadi. Uh, dalam julat dia berapa tadi? 19.46 dia duduk dalam 2 cents. Okay, Okay, so kita letak dulu. And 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 ni rm ringgit dua puluh lima satu sen. Yang ni below rm ringgit kosong lima sen. Okay, ni dia. Eh? Alright. So bila kita buy, tadi saya sebut tadi kan untuk penentuan harga tu kita kena tolak sebab bid. Ha, jadi tolaklah. Tolak, lah. tolak. Ha, RM. Okay, perkara yang sangat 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 penting tetapi student sangat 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 lupa. Ha daripada dulu lagi. Yang mana dia selalu sama ada dia memang terlupa ataupun tak memang tak suka tulis apa tau. Ni unit unit. Ah ha, ni unit ni. Selalu sangat tak semualah. Ramai ramai yang tak menulis unit. Contohnya RM, percentage, apa lagi? Uh, unit contohnya kan. Tak kisah lah. Uh, jadi benda macam tu lah yang melibatkan unit lah. You macam CM, kilometer semua tu kan. Uh, itu unit lah tu. Okay. So, ini you kena biasakan diri ya. Eh? Uh, saya tak kisahlah. Uh, mungkin ada subjek lain yang you belajar calculation yang memerlukan unit tu macam lecturer kata, tak apa je. Saya okay je. tak letak unit pun. Itu mereka. Saya no you kena letak RM. Okay, so letak RM. Sebab nanti apa musibah dia? <laughs> Musibahnya adalah di atas awak sendiri yang mana jawapan akhir tu nanti awak akan salah. Okay, alright. Contoh. RM 19.46 Okay tolak RM 0.02 Sebab ni 2 sen Bila kita convert kepada RM Dia akan jadi 0.02 <coughs> Okay So yang ni tambah dia sama kan? Cuma tambah. Jadi kat sini jawapan 19.44. Yang ni 19.48. Okay. Bila mana pelajar terlupa ataupun tidak membiasakan diri menulis unit, ha, student dia jawab betul dah ni. Semua dia jawab betul. Tapi dia tinggal seketul je. Tak ada RM. Dia letaklah 19.44, 19.48. Tinggallah mereka ni tu kontang kanting tak ada tentu arah ni. Ha, Yeah. Jadi untuk saya jawapan anda adalah salah. Jawapan anda adalah salah. Kerana apa? 19.44 sahaja yang tak ada unit tu. Okay. Apa maksud dia? 19.44 kilometer. 19.44 liter. Mililiter. CM. Uh, saya tak faham. Dan saya tak, tak, saya tak akan memahami benda tu. Okay. Penting untuk kita buat kerja dengan kemas dan betul. Alright. Tak susah pun. Benda senang je. Okay. <coughs> Alright. Okay. So, maksud dia kat sini adalah kita akan bid dengan harga 19.44 lah. Uh, ni paling, paling orang kata apa, paling uh, harga paling rendah sekali lah untuk kita beli. Kita masuk dalam, dalam, dalam tu. Dalam, dalam sistem. Okay, so untuk selling price inilah harga yang paling tinggi yang dia akan offer. Okay, so seterusnya lah. Seterusnya untuk stok-stok yang lain-lain. Uh, okay, pula. Alright. Uh, okay. Untuk SS ni 0.5 sen. Okay, so bila dia dalam RM dia jadi 0.005. Okay. Kenapa dia banyak sangat tu 0.005 tu? Betul lah setengah sen Sebab kalau you boleh buat 0.5 Jadi 50 sen Kalau you buat 0.05 uh, 5 sen Kan So adalah 0.005 Macam salah kira je ni Sekejap Sekejap eh 965 balik. <coughs> okay. Alright. Okay, so ni samalah eh. Okay, so seterusnya settle lah kerja. So, buat macam ni, dapat 10 markah. Senang-senang je. Tak payah ingat formula apa benda pun kan. Uh, okay. So, ini. Okay. Sebelum saya masuk untuk transaction cost, ada tak apa-apa soalan? Tak faham ke? Laju sangat ke? Kemilia, Kemilia ada? Ada. Okay, ada soalan ke? Tak ada? Tak ada. Okay. Alright. Saya sambung ya. Eh. Okay. Now kita pergi kepada transaction cost. <coughs> okay. Sebelum saya explain berkenaan transaction cost ni, okay, saya nak semua pelajar faham eh. Kita sekarang nak kena kira apa. Okay. Sekarang ni tadi untuk penentuan harga. Okay, penentuan harga bila kita nak, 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 nak masuk order lah. Alright. So sekarang ni kita nak kira. Kalau lah kita dah, kita dah confirm nak belilah ni. Kita dah, dah, dah match order lah. Okay, so kita nak start buat sama ada kalau kita membeli, we are, if we are a buyer, alright, so we have to pay, betul? Kalau kita adalah seller, maksudnya kita akan terima duit. Okay, so <coughs> uh, katalah tadi satu satu lot tadi uh, berharga seringgit contohnya kan? Okay, so bila kita darabkan dengan seratus unit, dia akan jadi seratus ringgit lah. Ah, jadi itulah modal kita. Modal untuk kita uh, beli satu-satu stok tu. Okay. Tetapi uh, kalau you adalah buyer, right? You, you tidak membayar exactly RM100 tu. Ah, okay? Ataupun kalau you sebagai seller, okay? You tidak terima RM100 yang ngam-ngam tu. Okay? So... Apa yang kita kena buat sebenarnya, okay If you are a buyer Okay, you need to pay RM100, terlebih sikit je Mungkin RM101 ke ataupun RM102 ke Haa, jadi apa benda yang lebihan dia tu Lebihan dia tu adalah Cost Ha, ni lah cost ni sekarang ni Haa, okay so cost ni nak kena bayar kat siapa Uh, ha, ni bukan hidden cost ke apa tau, ni memang dia telah ditetapkan Jadi sama saja Okay <coughs> Kita ada tiga jenis cost Alright So kita ada yang pertama, kita ada brokerage rates ataupun brokerage cost lah Okay uh, Number two, clearing fees Dan number three is adalah stamp duty Okay We go one by one eh Alright So brokerage cost ataupun brokerage, brokerage rates ni sama je lah eh Okay dia ada, sebenarnya kalau dalam you punya buku, you tengok kan Dia ada banyak, saya letak dalam tu table tu Sebab biasalah, dia ada banyak situasi Okay, tetapi yang kita, yang you perlu tahu Okay, untuk buat calculation Macam, it's like macam formula lah Okay, adalah yang ni je Retitrate value above ni dengan retitrate value value below ni Okay, yang lain-lain tu just for your information only Okay So, Brokerage <coughs> rate ni Okay retail trade ni Maksudnya apa okay retail trade ni Kadang-kadang ada orang guna Investment value Ataupun contract value lah. Nampak terpujung ni contract value Sama je lah benda yang sama Okay so apa benda yang kita Kena kira tu maksud dia adalah Tadi yang saya sebut tadi uh, Saham tu satu lot berharga Seringgit per share Okay So you nak tahu berapa yang you kena keluarkan duit untuk you bayar adalah Satu ringgit kali dengan seratus unit Itu adalah retail trade Retail trade Alright So okay uh, If let's say tadi saya sebut yang seratus ringgit tu kan uh, Itu adalah below one hundred thousand Okay So, kalau retail trades tu valued above RM100,000 So, brokerage rate dia adalah 0.3% Percent eh Of contract value Okay And then, kalau retail trade valued below RM100,000 So, dia adalah 0.6% of contract value Jadi uh, Kita sebenarnya, brokerage rate kita bayar kat siapa sebenarnya? Okay kita bayar kepada broker, broker ataupun stock broking company lah. Ah yang mana kita ada dealer kan? Ada dealer, ada remiser. So, mereka ni uh, tawarkan servis lah. okay? Yang macam kita dah belajar sebelum ni kan? Jadi, kita akan bayar servis yang yang mereka tawarkan kepada you lah sebagai investor. Alright? And then you kena bayar dia. Uh, 0.3% tak banyak pun bukan 3% 0.3% kalau you punya RM100 uh, uh, contract value you tu berapa sen sangat okay alright uh, so you benda, dua benda ni you kena ingat dua benda ni uh, ni kena hafal sikit lah sikit je okay uh, yang, yang lagi dua bawah ni tak ada tak, tak perlu hafal apa-apa just nak tunjuk saja okay So kalau same day buy and sell trade ni kalaulah jual dan beli pada hari yang sama Pagi ni you beli lepas tu tiba-tiba dia untung kan jual balik uh, Jadi uh, brokerage rate dia hanyalah 0.15% sahaja Okay <coughs> Tapi sebenarnya kalau you beli, jual beli kan Kadang kita tak kira pun sebab benda tu dah automatik dah sekarang semua kan uh, Okay Okay Ada setengah top broking company ni ataupun broker ni dia tak pakai uh, ni, dia tak pakai yang yang diberi ni uh, Dia depend sebenarnya, biasalah kan Stop pergi company tu pun bisnes juga sebenarnya, okay Jadi tak kisah apa rate yang dia pakai, yang penting maksimum 0.7% sahaja uh, Dia tak boleh jadi 0.8% ke uh, 1% ke kita up sikit lah, tak boleh, itu salah uh, Okay, so kita sebagai investor kena pandai-pandai lah cari kos yang brokerage broker cost ni. Okay. <coughs> okay. Clearing fees. Okay. Clearing fees ni adalah untuk proses uh, clearing and settlement. After you apa credit or debit you punya CDS account. Okay. So berapa yang kita kena bayar? Okay. 0.03% sahaja. Ha, lah Yang ni tadi 0.3, 0.6 kan? Yang ni 0.03%. Berapa sen lah. Ha untuk bayar bayar stok tu. Ha, okay. Oh maximum. Ni bukan maximum eh. Maximum. Sorry ya typo. FRM. RM1,000 per contract. Okay. Alright. And then number three is stamp duty. Okay. Stamp duty ni kenapa ada? Sebab bila ada urusan uh, buy and sell shares ni tak kisahlah sama ada shares ke bond ke apa-apa itulah -apa okey dia melibatkan kontrak dia melibatkan kontrak even though macam kalau you ni lah you ada beasiswa you dapat beasiswa kan ataupun you dapat PTPTN kan you kena isi kot, apa sign contract dan sebagainya kan pun ada stamp duty kan uh, Okay okey so jadi sama jugaklah dengan yang inilah penting ya perlu kena ada stamp duty tu sebab dia melibatkan kontrak lah So kalau ada apa-apa fraud dan sebagainya tu kita ada lah bukti kan Okay so untuk stamp duty ni okay, Nilai dia adalah RM1 for every 1000 contract value Okay RM1 for every 1000 contract value Okay so sekarang ni Tadi kita sebut tadi yang RM100 kan Kalau you buy tu kan jadi dia mestilah macam ni tau Contract uh, kita kena bila kita kira yang tadi tu retail trade ataupun contract value ataupun investment value tadi Kita kena bahagi dengan seribu <coughs> Untuk tengok berapa ringgit kena bayar stamp duty Okay dalam kes seratus ringgit tadi tu Bila kita bayar kita bagi dengan seribu kita dapat Dapat berapa? Posin tak? Seribu bahagi seratus Haa sepuluh ringgit Eh, RM10. Salah, salah, salah. Seratus. Bagi seribu. Sepuluh sen lah. Tapi bukan stamp duty dua harga sepuluh sen. Harga dia adalah satu ringgit. ah jadi, dia stamp duty ni mestilah nombor yang genap. Maksudnya, 1 ringgit dua ringgit, tiga ringgit, sepuluh ringgit, dua puluh ringgit, dan seterusnya lah. Sampailah maksimum dia adalah RM200. Okay. So katalah you punya you punya investment uh, ataupun contract value tadi adalah RM1,500. Contoh. Jadi stamp duty dia bukan RM1 tetapi RM2. Okay. RM2. Ha, ni kena ingat ni. Buat kadang-kadang ada je ni yang terbabas ni. Dia letak stamp duty RM2.5 lah. RM3.9 lah. <laughs> okay tak apa. Kita try eh. Soalan. <coughs> okay. Alright. So December 2019 eh. Saya ambil soalan ni. Nampak tak dia kata kat sini. Find the total transaction cost. The total transaction cost. Okey. Okey. Kat sini ada dua benda tau yang you kena ingat bila you buat soalan uh, calculation ni. Sama ada dia just minta transaction cost saja ataupun dia minta total proceed ataupun total buying cost ataupun total selling a uh, proceed lah. Uh, okey. Dalam kes ni kita akan buat untuk total transaction cost dulu. Okay. Alright. So nombor satu. Ikutlah you nak salin ke, you nak screenshot ke apa benda ni tapi saya akan bagi nota ni nanti. Saya akan update semula dalam you future. Sebab dalam you future tu saya uh, apa nama tu uh, tak tak letakkan nota untuk calculation ni. Uh, jadi nanti saya, saya update semula. Okay. Ha, ni boleh jugalah you salin sikit-sikit lah. Okay. Selain daripada tu, you kena tengok juga Sama ada soalan tu adalah sell ataupun buy Sell ataupun buy Next adalah you kena tengok 15 odd lots Sini ada perkataan odd tau, kat bawah tak ada Haa, alright Dan kita ada Germany, dia stocks at the price of RM5.80, RM9 a nampak tak lima markah mesti. Okey, sana kita nak buat ni. Okey. Okey, so inilah contoh contoh uh, cara nak menjawab. Okey, cara nak menjawab. Tak apa kalau you tak buat dalam bentuk table pun tak apa, takut tak sempat masa ke apa kan. Cuma saya tunjukkan contohlah. Okey. Alright, so kita ada stop kat sini, dua ni calculation mula-mula so, dia, mula-mula awak kena cari dia punya investment value ataupun contract value ha, Yang tadi tu lah ataupun retail trade kan So sekarang ni adalah dia punya soalan adalah dia kata 15 odd lots 15, uh, 15 odd lots Jadi kita terus je tulis 15 unit kali RM5.50 uh, Okay, so you akan dapat RM82.50. Okey, cuba kita tengok kat bawah ni pula. Okey, yang ni library ni invoice value dia 350 lot kena kali dengan 100 unit. Kat atas ni kan, tak perlu kali. Tak perlu tak perlu tak perlu darabkan dengan 100 units. Sebab apa? Sebab dia special odd lot. Kita terus ambil je nilai tu, terus darabkan dengan price. Okey. So kalau yang ni pula 350 lot kali 100 unit kali 9 ringgit. So you akan dapat kat sini RM315,000. Okay. So kat atas ni RM82,50. Okay. So sekarang ni kita nak kira lah pula transaction cost tu. Kan? Okay. So mula-mula kita kena letakkan brokerage cost tu. Tak kisahlah you nak letak brokerage cost, nak tulis panjang-panjang ke brokerage fee ke ataupun you just nak tulis B, C ke B, F ke uh, Yang penting saya tahulah itu merujuk pada apa Kalau yang ni clearing fees kan? CF Boleh je, stamp duty, SD ha, uh, Okay je, okay Alright So Sekarang ni uh, You kena ingat tadi apa saya kata Sekejap Haa uh, ni Retail trades valued above 100,000 0.3 below 100,000 adalah 0.6 jadi kita punya retail trade ni tadi adalah RM82.5 which is below 100,000 so kalau below 100,000 okey mestilah 0.6% ah uh, kali okay. kalilah dengan RM82.5 Okay ah uh, cuba kira betul tak jawapan yang saya letak ni Okay. So kira lah RM82.50 kali 0.6 bahagi 100. Ha, jangan lupa tu bahagi 100. Kenapa? Sebab dalam percentage. Kita kena matikan percentage tu. Kalau awak darab je teruskan 0.6 tu awak akan dapat jawapan itu adalah percentage sebenarnya. Salah eh. Kena bahagikan. Ah, ha, nampak tak? Sikit je ha. dia punya cost dia. Sebab ini RM82 kan. Ha, sikit je kos dia eh 0.495. Okey. Next kita pergi kepada clearing fees. So clearing fees ha, tak ada apa yang kita kena ingat. Memang itu je lah nilai dia. Which is 0.03%. Okay. And then sama. Kali dengan RM82.50. Ah, nampak tak panjangnya? 0.02 Boy, 2 sen je ha. 0.024.75. Okay. Ambil je semua nilai tu. Ambil je Jangan bundarkan lagi Contoh macam tadi kan 0.495 kan Kalau bundar ni jadi 5% kan Jangan bundar Jangan sekali-kali bundar Kenapa tak boleh bundar ni Panjang sangatlah, lah madam Memang gitulah Kerana dia melibatkan duit Bila kita bundar daripada awal Later bila kita nak buat tambah tolak Benda harap semua Nilai dia akan jadi lari jauh ha, Jadi tak boleh lah Especially melibatkan duit-duit dalam bank dan sebagainya ha, Kalau you kerja banker nanti bunda siap-siap habis lah punya gaji kena potong nanti Sebab melibatkan duit klien kan Okay Ambil je dulu nilai semua-semua ni ha ambil je okay. Kita pergi kepada stamp duty Yes stamp eh? duty Alright Tadi saya beritahu apa Kena bahagi kan di sini Bahagi seribu Sebab apa? Sebab Yeah. RM1 RM1 for every 1000 contract value. Okay So, investment value ataupun contract value ni kena bahagi dengan 1000. Bahagi dengan 1000. Okay Bila you bahagi 1000, you akan dapat dalam 0.0825 kan? Macam 8 sen lah kan? Okey. So, stamp duty dia Bukanlah 8 sen tu. Ha, <laughs> ya, yeah. ingat saya pesan saya. Stamp duty tak ada sing. Okay. Stamp duty mestilah genap. RM1, RM2, RM3, RM4 dan seterusnya. So, dia 88 sing kat situ kan. Jadi, yang yang ke depan, yang paling awal punya ke depan adalah RM1 lah. RM1. Okay. So, kalau dia punya saham tu uh, berharga... Uh, 100 uh, 1700 ke for example so dia akan jadi uh, nilai dia dia akan pergi ke arah ke depan which is 2 ringgit tentu okay alright so sekarang ni berbalik pada soalan tadi dia nak total transaction cost saja okay so apa jawapan kita jawapan kita ada yang kala kuning ni ah ha? Yang mana ada tiga item ni je yang kita akan kira Total transaction cost So, ditambah tambah je semua ni Tambah ha, Tambah je Okay So, you akan dapat 1.5 Madam Oh, ya, yeah, ya, yeah, ya yeah. Nak tanya Okay uh, Katakanlah Masa dalam proses pengiraan, kita orang tak letak unit hmm? Tapi pada jawapan akhir tu, kita orang letak unit Okay. Um, Amerika terima. Markah dia tak penuh. Oh. Ah, contoh eh saya bagi tahu, katalah setiap item ni uh, ini saya apa ni kat so, sini you tengok eh ni lima markah tau. Okay, biasanya kalau lima markah macam ni pecahan dia adalah ni Satu markah kat sini. Dua, tiga, empat, lima. Jadi setiap ni satu, dua, tiga, empat, lima. Okay. So kat atas ni uh, you kira tapi kalau dia tak letak nilai dia akan dia akan kurang dengan satu satu markah dia akan dapat 0.75 ah <laughs> 0.75 oh, contoh kalau <laughs> Contoh kalau macam 15 unit darab dengan RM5.50 tapi jawapan oh. akhir letak RM82.50 ha, ah, Itu boleh lah. Boleh. Boleh. Oh. Ah, ha, kena ada RM tu. Okay. Cumanya ah. saya galakkan daripada awal kerana apa? Biasanya kadang-kadang student tak perasan. Bila contohlah awak padam yang ni, lima ringgit lim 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 ni awak letak, letak, letak RM. Jadi awak, tapi kat sini betul okey lah. Alhamdulillah. Tapi kalau you uh, terlupa. Biasanya student memang terlupa. Dia pun tak letak. Okey. Sampailah berlarutan. Dah sekali kan? Memang dia tak akan letak RM tu. Oh. Biasanya. Jadi itu yang saya galakkan daripada awal. Percentage pun tak letak. Memang salah lah. Tak biasalah kita bila kita tengah jawab soalan kita nervous. Lepas tu kita macam kadang-kadang tak sempat nak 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 check dan sebagainya. Lepas tu kan eh aku tak check balik soalan tu tadi macam mana eh. Ha, jadi macam lambat kan. So apa kata kita buat set siap. So bila kita nak check jawapan okay ni dah betul dah jalan kira ni cuma nak tengok sini takut salah kat sini ke uh, Ngombo jadi apa uh, lain ke terbalik-terbalik macam saya buat tadi kan. Terbalik-terbalik ke uh, itu lain lah. Okey, okey bos okay, tu soalan saya yang lain. Hmm? Katakanlah kalau stamp duty tu hmm? dia 0.3 sen. Eh okay. 0.30 sen. Hmm? Jadi macam mana nak bundar dia tu sebab dia tak lebih daripada 5 kan? Oh, duty. stamp stamp duty. Ha ah. Uh -huh. Stamp duty mesti RM1 RM2, Dia tak sen, tak sen. Oh, contoh kalau macam dia 0.3 kira kosong lah sebab 0.3 Tak tak Oh. Ha, sebab apa? Sebab awak kena tengok pada sini. Dekat investment value ataupun contract value tu. Uh, okay. Kalau you punya nilai tu bawah seribu, macam ni lapan puluh ringgit setengah, bawah seribu lah ni. So dia mesti pergi ke seringgit. Oh. Faham? Okay, faham. Ha. Okay, that's saya kata tadi. Contract value ni awak bahagi seratus, eh bahagi seribu. Ha, bahagi seribu. Jadi bila you bagi seribu, dia akan dapat macam tadilah kosong uh, tiga sen apa benda semua kan uh, So jawapan ni tak boleh tiga sen lah, maksudnya akan jadi satu ringgit Yang yang paling ke depan ni tu apa? Seringgit lah uh, okay? Uh, okay Okay, okay. okay, kita akan tengok lagi nanti okay? uh, Madam, saya okay. nak tanya sikit yang pasal stamp duty ni saya kurang faham sikit uh, Macam Madam kata tadi, uh, yang yang stok yang kiraan Gemini ni kan uh. Uh, Katanya kami bahagikan dengan seribu betul. dan dapat lapan, lapan, sen gitu uh -huh. dia punya duty stamp so paling minimum dia punya duty stamp ni dia punya nilai dia seringgit lah Betul Dan di bawah seribu, ya yeah, betul? Seribu, setiap seribu uh, contract value okay, Setiap lah ha. akan dikenakan uh, seringgit uh, duty stamp gitu Ya, yeah, okay Katalah, ha. Uh. okay, eh. contohlah kat sini Sekejap eh, saya, saya, saya adjust dia punya ni. Katalah kat sini awak uh, lain sikit soalan dia. Katalah kita letak kat sini satu um, kosong. Eh, satu. Eh, eh, kenapa dia tak nak keluar ni? Enam lo Enam lo enam lo Tak duk Ah, tu dia. okey Dia main-main dengan saya ni. Okay lah. Ini 1082 contohnya. Oh saya tekan ni, saya tekan mouse Okay satu kosong lapan dua, seribu lapan dua ringgit Okay, bila you bahagi dengan seribu You akan dapat satu point kosong lapan Okay So, jawapan untuk stamp duty dia adalah dua ringgit Faham tak? Ha, Sebab kenapa. dia melebihi seribu betul? Ya betul. Okay, jadi ma. dia akan pergi kepada dua dua ribu. Maknanya daripada oh. seribu satu sen sehingga sehingga satu sembilan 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 point sembilan sembilan dia akan jadi RM2 okay? okay. Contoh minimal. lagi. Saya buat katalah kat sini sepuluh ribu lah. Ada. Sepuluh ribu. So bila RM10,000, kita bagi dengan RM1,000 So dia akan dapat RM10.8 lah okay. So jawapan untuk stamp duty dia adalah Berapa? RM11 Yes Itu je cara dia Okay Alright Okay Next Ada, kalau ada soalan lagi boleh tanya ya eh. Boleh interrupt je Okay untuk next uh, seterusnya adalah bas, uh, 350 lot Okay untuk soalan tadi tu 350 lot kat sini Okay so kita kena darab dengan 100 unit Okay ke atas ni tak perlu darab kerana apa sebab dia adalah odd lot Okay so you lah dengan RM9 lah sebab dia punya top price dia tu RM9 per share So you dapat RM315,000 Okay total, so, total transaction cost okey jadi kena ingat retail trade dia kat sini melebihi above 100000 jadi dia punya brokerage cost dia adalah 0.3% okey 0.3% alright jadi you cara macam biasa ha, cubalah uh, calculate takut saya salah kira so dapat dapat kat sini 945 okey Clearing fees. Clear sama je lah. Tak ada formula lain pun. Still 0.03%. Okay. So dapat 94.5. Okay. Ha, stamp duty ni. Okay. Tadi saya beritahu kena bagi uh, seribu. so bila you bagi seribu kat sini, you dapat RM315 lah kalau ikutkan stamp duty dia. Tetapi syarat untuk uh, Bursa Malaysia tetapkan maksimum stamp duty adalah RM200 sahaja. Uh, hmm. jadi kat sini, that's so why saya letak kat sini maksimum So dia adalah RM200 Okay, so total transaction cost kita adalah RM1,239.5 So itu adalah cost yang kita kena bayar Kita kena tanggung lah cost tu Okay, so Berbalik kepada soalan tadi untuk yang uh, nombor 1 ni adalah sell dan nombor 2 buy eh okay, ingat eh alright ini sebab soalan dia dia suruh kira tra transaction cost saja so item kat sini je item kat sini je kita kena kira kan okay. tapi kalau soalan dia tanya berkenaan dengan total proceed contohnya ataupun uh, berapa how much uh, did the investor need to pay for buy the stock for buying the stock kan so kalau seorang investor tu dia dia adalah pembeli lah jadi okey, pembeli yang bawah kan okay, dia kena bayar adalah 315 ni you tambahkan dengan semua ni okay jika satu lima ribu ni, you tambahkan dengan total transaction cost. Uh, kenapa kita kena bayar lebih ni? Sebab cost-cost ni yang seorang so, buyer kena bayar kepada brokerage, clearing fees, stamp duty. Ah. Uh, okay. Kalau seller pula, kalau you sebagai seller, okey. Soalan atas ni seller kan? Ni contract value ni you kena tolak uh, semua transaction cost ni. You kena tolak. Jadi, if you are a seller, you will receive kita lah eh RM80.98 ah uh, from selling the stock tu. Ah uh, okey. Jadinya macam ni tau. Kalau lah a uh, maknanya kalau you apa ni? Practice lah in reality lah kan. Uh, macam kita punya assignment ni tak saya tak saya tak masukkan transaction cost eh. Saya masukkan yang exactly dia punya contract value saja. Jadi um, Bila you beli akan datang okay. Kalau lah harga saham tu naik sikit je Macam uh, 2 sen je ke Kalau you beli saham kecil lah 2 sen je ke 5 sen ke okay. You nampak macam wah itu aku beli sikit setengah Lepas tu tiba-tiba naik uh, Minggu ni juga naik sikit 55 sen lah Dah jual ni ha, okay. Jangan jual Sebab you rugi sebenarnya Walaupun you nampak untung 5 sen Selain yurugi, yurugi apa? In terms of you kena bayar transaction cost ni, kena tolak, -tolak semua transaction cost ni. You kena consider benda tu lah. Uh, jadi saya pernah attend satu kelas uh, kelas uh, kan kalau you attend banyak pelbagai jenis kelas-kelas saham lah. Okay? Dia ada banyak bagi tips tau. Macam-macam tips sebenarnya yang boleh kita guna, tak kisah pun mana-mana kan Jadi tips ada satu, satu tips ni yang saya rasa is good, quite good juga Okay, um, katalah you you beli saham eh uh, You beli katalah harga berapa eh, RM2 lah contohnya Okay, and then mungkin you tak tengok uh, in terms of uh, chat dan sebagainya Mungkin you tak, dia ya, tak pandai lagi ke, tak biasa dan sebagainya kan uh, You boleh gunakan uh, formula 4% 4% maksudnya harga-harga tu dia akan naik uh, Dia akan naik sebanyak 4% barulah you jual You dapat untung sikit Boleh maknanya 4% dan ke atas tu uh, Barulah you jual Lagi you tak hit 4% from the Buying price tu jangan jual Ah uh, okey so kata tadi RM2 kan saya kata RM2 So kalau 4% Ha, tunggu harga RM2.8 sen baru boleh saya jual in order to get uh, kita boleh kata minimum lah minimum profit lah ha, kalau harga tu RM2 tadi saya beli RM2 lepas tu later dia naik RM2.6 sen untung dah sikit ke situ tapi still rugi uh, rugilah lagi sebab kita kena consider cost-cost ni Okay, itu salah satu lah Salah satu teknik lah Okay, you banyak lagi kaedah-kaedah lain Okay, you boleh guna Okay, alright So, itu adalah uh, Contoh untuk soalan ni Ada apa-apa tanya lagi tak? Sebelum saya, kita beralih kepada Calculation seterusnya Okay, yeah, takde eh? Kita sambung Siapa? Lepas ni kita try buat ni Okay, other examples kat sini Alright Nampak tak soalan dia? Find the brokerage cost. Dia nak brokerage cost je. Soalan ni dah lagi senang. Awak kira brokerage je. Yang yang 0.3 ataupun 0.6% tu. Okay. Ha, cuba buat. Nanti saya panggil seorang bagi jawapan. Ah, ha, cuba buat. Saya 400 outlets of pantas at the price of RM1.95 95 cent. Eh, 1 ringgit Okay. So rule darabkan dulu, 400 kali 1.95 And then you kira dia punya uh, brokerage cost sahaja Okay, <coughs> Rusdina, Rusdina bagi jawapan je Untuk pantas Ah, uh, Dapat RM4.68 Okay, very good Okay, betul eh Okay, next uh, Seterusnya uh, Semua buat untuk laju-laju laju-laju nanti hmm. ah Nur Amani Insyirah lah Nur Amani Insyirah jawab untuk laju-laju <coughs> Okay, Amani Ishira ada? Eh, ambil lah. Hai, ada tak Amani Ishira? Hai, tak ada. Ah, uh, Izat lah, Izat Farzana ada. Ada ni ada. Okey, berapa jawapan? Ah, uh, saya dapat RM54.90. Laju-laju tu. Laju-laju kan? Okay? Ha ah. Uh -uh. Tujuh lima kosong kali dengan 24.4 Hmm. Okay, dia dapat 18,000. Ya, kan? Okey. So dia punya brokerage cost dia adalah 0.6% kali 18,300. Oh haa sebab bila, uh, bila yeah. 100 okay so akan dapat 109.8. Okay, okay. Thank you, Alright. Okay next buat nombor tiga sama-sama. Nombor tiga ni kita dengar jawapan daripada Nur Sabrina kelas C. Ada tak Nur Sabrina? Nurul Ain Izati ada? Tak apalah madam. Saya try madam. Boleh? Okey. Ah uh, jawapan dia 378 ringgit. Okey. Thank you. Okay, next soalan empat. Anak Sofia ada? Medium saya nak try boleh medium. Okey. Ah uh, 838 838 ringgit 35 sen. Okey. Tak so, mungkin mana ni kawan-kawan perempuan ni? Tak ada orang ada ni. Okey. Alright. Last question. Find the total proceeds for the following stock. You salin ni, you salin soalan ni. Saya tunjukkan dalam uh, dalam calculation sekejap lagi, kita compare sama Okay. Yeah. Saya uh, ini calculation ya. Yeah. ya, yeah, soalan nombor satu. Mana nak tekan sini? Di short Okey. Ni ya. Soalan nombor satu Okey. ni. Beauty mode. Face Okey. Okay. Next soalan nombor dua. madam ya plus minus 0.01 okey kan boleh boleh okey okey soalan nombor 2 eh nona tadi nana ni nona eh padam. saya sebab tak ada calculation punya uh, apa nama tu subjek jadi ni first time saya nak tulis pakai tab ni Lama dah tak mengajar subjek calculation 2, 2, 9 5, 1, 0 So ini adalah more than 100,000 Okay, jadi dia kena pakai 0.3% 2, 2, 9, 5, Takut salah pilih 299510 tadi kosong 5, 1, 0 Eh? 2, ah 9, okey So stamp duty dia kat sini dia bila kita bahagi dengan seribu kita akan dapat dua ratus dua puluh sembilan. Okay. So maksimum adalah dua ratus sahaja. So this is two hundred. Okay so total selling price that you will receive adalah you akan tolak. Okay. Sebab kos-kos yang ditolak tadi tu dia akan masuk kepada brokerage, uh, clearing fees dan juga stamp duty. Okay. 2, 2, 8, 5, 5, Okay. ada soalan? Ha, dah habis masa dah. saya akan bagi uh, video recorded version nanti untuk kelas Saya masukkan dalam uh, kelas eh okay. okay, so Yeah. alright. So selepas ini adalah types of order Tapi yang ini saya just explain uh, Saya akan sambung nanti lah minggu depan ha, Dah pukul 4 lebih tepu dah kan Okay saya akan masuk next week lah Types of order dan juga circle breaker Cuma saya nak minta lah You all semua untuk buat revision dan juga nota sendiri Tak perlu hantar kat saya <coughs> Nota sendiri saja Untuk types of order ni Sebab dalam ni dia ada Nampak tak dia ada banyak nama dia 6 enam, enam uh, jenis order kat sini we have six types of order jadi masing-masing you boleh tengok dia punya perbezaan antara masing-masing tu okey Jadi you buat you buat sendirilah uh, my map dan sebagainya tu for your own revision okey so nanti next week kita akan masuk kita akan habiskan chapter 6 dan kita masuk sedikit chapter 7 Okay so ada apa-apa soalan sebelum kita mengakhiri kelas kita pada petang ini Tiada Madam. Alhamdulillah. Okay, so kalau tak ada, sila isikan uh, attendance di U Future dan uh, thank you for your time. Okay, kita akan jumpa minggu depan. Assalamualaikum, warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. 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 You made it.